Hai guys, so kita kembali untuk kita punya video tutorial. So untuk video tutorial kali ini saya akan perincikan ataupun kita tengok pada penggunaan software AutoCAD untuk penyediaan architectural drawing. Okay, software AutoCAD dia ada banyak version So yang saya pakai ni adalah AutoCAD 2007 ataupun maybe kita boleh gunakan yang latest punya version lah 2020 or 2021, right? Walaupun kita pakai different version tapi sebenarnya command dia sama. Okay, command dia sama Baik, so kita tengok dulu dia punya features features yang ada dekat sini. Okay, saya gunakan 2007 features dia mungkin berbeza lah. Kalau untuk yang latest punya version tu mungkin dia punya features lagi banyak lah Right. So dalam page workspace yang kita ada, actually AutoCAD ni dia ada dua workspace Satu adalah AutoCAD Classic. Yang saya buka ni adalah AutoCAD Classic, ataupun kalau kita klik kat sini dia ada 3D modeling Ini untuk 3D modeling lah. Kalau kita nak create 3D tapi untuk tutorial ni saya tak create 3D, saya just untuk architectural saja. So saya just pakai AutoCAD Classic. Okay, AutoCAD Classic saja. Right, so and then dekat atas ni dia ada tools dia. Tools, kalau tengok kat sini ada tools yang biasa yang akan kita gunakan adalah draw lah. Draw tools dan juga modified tools. Draw, dimension dan juga modified. So tiga tools ni penting lah bagi dalam penggunaan AutoCAD. Okay. So draw tool juga dia boleh jadi macam ni. Dia boleh keluarkan dalam bentuk macam ni. Macam yang saya ni saya letakkan kat sebelah tepi. Okay, ini draw tool. Dia ada line, dia ada construction line, and then dia ada macam-macam lah. A circle, ada arch yang kita nak gunakan, kita nak draw nanti. Okay, kalau kat sebelah kanan saya ni, kita ada modified tools. Okay, modified tool, kita sama ada kita nak erase, kita nak copy, kita nak buat mirror image. So, kita akan gunakan modified tool. Tapi saya lebih senang menggunakan command. Command ni maksudnya saya gunakan shortcut menggunakan keyboard. Saya type dia command dia and then dia akan draw lah. Saya akan draw based on command. Okay, boleh juga kita nak pakai ini ataupun kita boleh pakai command. Right. So, apa first step yang kita perlu buat kalau kita nak menyediakan architectural drawing. Okay, firstly kita tengok pada kita punya drawing. Let's say kita nak menyediakan drawing ni. Drawing yang kat sebelah kanan saya ni. Okay, so tengok pada dimension dia. So dimension ini dalam feet lah, dalam kaki Dalam saya sediakan ni dalam feet. Maknanya kita nak draw balik drawing ni menggunakan unit kaki ataupun feet. Tengok pada unit lah. Kalau feet kaki dia macam ni, ataupun dia kalau kita pakai mm, maknanya kalau 5 kaki 5 kita convert to mm, 5 kali 3 dia 1500. Dia akan jadi 1500 mm dekat sini. Okay, so tengok pada sini and then kita nak sediakan workspace kita. Ingat juga workspace kalau kita buka AutoCAD dia hitam macam ni, so jangan risau sebab dia punya workspace dia memang warna hitam. Dia punya background dia memang warna hitam. Okay, so jangan risau, bukan masalah komputer ke apa ke, tapi memang background dia warna hitam lah. Dan workspace yang kita buka ni by default is 1/1. Maksudnya scale dia adalah 1:1. Okay, 1:1. Okay, let's say kita nak tukar kita punya workspace ni kepada, kita nak kecilkan sikit sebab mungkin kita nak buat drawing, kalau kita pakai mm lah, especially pakai mm, kita nak pakai number yang besar contoh 1500 mm. So panjang line tu adalah 1500. So kalau kita gunakan 1:1, line tu nanti kita draw, maknanya memang dia akan measure 1500 mm panjang dia. So kita susah nak cari mana dia punya endpoint. So kita boleh set up kita punya workspace kita ni jadikan dalam scale yang lebih kecil supaya mudah kita tengok mana line kita nantilah. Right. Okay, so kita first kali kita set up page untuk tutorial kali ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak set up page dan kita nak set up kita punya layer property. Okay, nanti saya terangkan apa itu layer property lah. Okay, first kita set up page dulu So untuk set up page, dia punya command dia, saya akan pakai command lah kat sini Kita gunakan mv setup. Okay, mv setup. Enter. Okay, enable paper space, saya pilih no. Enter. Alright, so unit types saya gunakan metric, saya type M. Enter.
Okey, dia keluar toolbox. Toolbox ni saya akan tengoklah scale factor apa yang kita nak pakai. Matrix scale yang ada dekat sini. Alright, so dia ada 1 hingga 5,000. Okey, 1 hingga 5,000. Let's say saya nak pakai 1 nisbah 100, saya just type 100 dekat sini. Type 100, enter. Enter paper width. Okey, paper width you kena tahulah kita punya paper size apa kita nak pakai. A3 size, A2 size, A1 size ataupun A4 size. So kita kena tahu apa size yang kita nak pakai. Let's say saya pakai A3 size. So size dia adalah 420, height dia 297. Okey. So now kita dah set up our page. Maknanya page kita dah scalekan kepada 1 nisbah 100. Kalau kita nampak line putih ni, ini adalah size paper kita sebenarnya. Okay, size paper kita mengikut scale 1 nisbah 100. Right. Itu adalah step yang pertama. Maknanya kita kena set up page. Okay. Step yang kedua. Step yang kedua kita nak set up our layer property. Apa dia layer property? Kalau kita tengok dalam drawing kita ni, kita ada banyak line. Kita ada grid line, kita ada wall, kita ada door, kita ada window dan sebagainya dekat sini. Termasuk juga finishes. Macam apa floor tile ni. Okay, so kita ada banyak sangat line. So kita kena differentiatekan line-line yang ada ni kepada color-color yang berbeza lah. Color yang berbeza dengan line width yang berbeza. Line width ni maknanya tebal nipis dia. Tebal nipis yang berbeza. Itu yang dikatakan sebagai layer property. So kita kena set up dulu kita punya layer property supaya mudah bila kita nak buat drawing nanti. Kita boleh differentiatekan mana satu line grid line, mana satu wall, mana satu door. Okay, so untuk set up kita punya layer property, kena cari layer property manager dekat atas ni. So dekat mana? Ni. Kalau nampak yang macam ada kertas tersusun ni, ini adalah layer properties manager. Layer property manager punya toolbox lah. Okay, just klik dekat ni, simbol ni. Okay, dia keluar toolbox layer property manager. So now kita tengok kat sini kita dah ada satu line sebenarnya. Line ni adalah default line. Okay, default line maksudnya kat sini kalau kita lukis sekarang ni, maknanya line yang keluar adalah warna putih. Okay, line putih. Itu maksudnya default line lah. Right. So now kita nak add line. Kita nak add line ataupun add layer. Macam mana nak add layer? Pergi dekat atas ni. Okay, new layer. Just klik new layer. Okay, dia keluar yang baru. So saya klik, saya rename dulu yang ini. Ini layer 1, saya rename, saya just klik. Okay, klik, double klik maknanya 2 kali klik. Right. So dia jadi layer 1 ni kita tukar kepada, okay, first kita tengoklah line apa yang kita ada. Grid line. Okay, saya tukar dulu kepada grid line. Grid line. Dan saya tengok pada color. Yang ini saya tak tukar, saya biarkan saja. Tengok pada color. Color ni, color putih, by default memang warna putih lah. Kan? So kita tukar. Warna putih, saya tukarkan kepada warna grey. Saya tak nak nampakkan sangat saya punya apa grid line ni. So saya tukar daripada warna grey. Saya klik OK. Dan continuous, right. So kat sini kalau tengok, kalau kita klik continuous. Okay, actually dia yang appear hanyalah continuous line. Yang atas ni sebenarnya tak ada. Yang atas ni sebenarnya tak ada ni. Okay, kalau by first one ataupun first time you pakai, first time you guna ataupun you klik, so maknanya yang ada hanyalah continuous. Yang ini saya dah add sebelum ni. Okay, so kalau just ada continuous line, kalau tengok kat sini, grid line kita dotted line. Okay, dia dotted line. So kita kena load, klik load. Then pilih line mana yang kita nak lah. Biasa kita akan pakai long dash dot. So saya klik dekat long dash dot and then klik OK. Right, so dia akan appear lah dekat sini. Okay, bila kita klik OK, dia akan appear dekat sini. And then saya akan choose long dash dot tadi. Saya klik dekat long dash dot and then saya klik OK. Right, so baru dia tukar kat sini. Okay. Okay, next is line weight. Line weight ni untuk dia punya ketebalan lah. Dia punya tebal nipis dia. Kalau scroll kat sini, paling tebal is 2.11 mm. Paling nipis is 0 lah. 0. By default is 0. Alright. So untuk grid line kita just ambil nipis je. Kita ambil 0.05 mm. Klik OK.
Right, so siap satu line, satu layer.